Assalamualaikum semua. Selamat malam. Hari ini kita nak masak tom yam daging . Tom yam daging ala-ala Thai . Okey. Sama sekali kita letak air dulu. Air rebusan ayam dulu. Ini dia. Ini bahan-bahan dia. Bahan dia ada bawang Holland, cili padi, bunga kubis, cendawan ke . Untuk sayur ni kita bagi cendawan . Ini ada serai. Kita campur sekali daun limau . Daun limau purut . Okey. Ini daging dia. Ini daging dia . Okey. Sekarang kita masukkan semua barang-barang tadi, bahan-bahan dia. Ke dalam. Kita masuk daging. Okey. Untuk resipi dia. Garam 1 sudu. Gula . Gula 2 sudu kita bagi. Ini motor sikit. Sos tiram . Sos tiram 1 sudu. Air limau 2 sudu kita bagi. Dan baru first tom yam. Tom yam daging . Rasa sikit. Last kali kita bagi kicap pula. Susu cair . Lebih sikit je guys. Okay guys, tom yam daging kita pun dah siap. Angkat . Dia guys. Okay guys, tom yam daging ala-ala Thai dah siap. Selamat mencuba . Selamat mencuba kat rumah. Assalamualaikum.